Seorang remaja lelaki 13 tahun dibebaskan dengan jaminan polis selepas siasatan kes cubaan merompak pemandu e-panggilan selesai. Ketua Polis Kuala Muda Zaidi CSM berkata, kertas siasatan akan diserahkan kepada Timbalan Pengawal Raya untuk tindakan lanjut. Semalam, media melaporkan seorang pemandu e-panggilan terselamat selepas diacukan pisau oleh seorang penumpang dalam kejadian di Taman Keladi, Sungai Petani, Isnin lalu. Warga emas 65 tahun itu cuba menggigit tangan dan merampas pisau daripada suspek yang kemudian bertindak melarikan diri. Rakaman video kejadian itu tular di media sosial. Polis dilaporkan berkata, suspek dipercayai berang akibat dimaki mangsa dan cuba mengambil semula bayaran tambal. Zainal Imam Muhammad Yusof, Berita FMT.